Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar dan video ini akan tunjuk kaitan antara kes coronavirus dengan ahli politik. Pada mulanya, kalau tak kerana langkah Sheraton dan langkah Musa Aban, kes coronavirus tak mungkin meningkat. Semua ini kerana PN Putrajaya pentingkan kuasa dan politik. Ramai menteri melawat Sabah, termasuk Menteri Agama yang sibuk berpolitik ke Sabah. Pada Mac lepas, Muhyiddin Yassin kata yang dia bukan gila jawatan Perdana Menteri. Dia kata hanya nak menyelamatkan Malaysia dari kemelut. Dengarlah baik-baik. Saya bukanlah pengkhianat. Naluri saya jelas bahawa keberadaan saya di sini adalah untuk menyelamatkan negara daripada berterusan dilanda kemelut ini. Kalau ia nak selamatkan Malaysia, mengapa menteri dan ahli politik yang gagal mematuhi perintah kuarantin coronavirus tidak dihukum? Kes Menteri Perusahaan Perladangan dan Komoditi, Khairuddin Aman Razali, yang tidak ikuti perintah kuarantin kendiri selepas pulang dari Turki, dibuat macam permainan bola sepak. Kesnya ditendang ke sini, ke sana, ke Kementerian Kesihatan, ke Parlimen, balik ke polis, ke Jabatan Peguam dan tendang balik ke Bukit Aman. Hampir 2 bulan semenjak Khairuddin langgar undang-undang, masih tiada tindakan terhadapnya. Kerajaan takut menghukumnya. Kalau ia didenda RM2,000 atau dipenjarakan atau kedua-duanya, dakwaan ialah ia akan hilang kelayakan jadi ahli parlimen dan tumbanglah Muhyiddin dan kerajaan PN. Siasatan kes Khairuddin sengaja dipanjang melirik-lirik. Mungkin kerajaan ingat rakyat ni bodoh dan kuat lupa. Melayu mudah lupa. Melayu mudah lupa. Baru-baru ini, kes coronavirus meningkat selepas tamat pilihan raya negara Sabah. Puncanya, orang politik Putrajaya yang gila rebut kuasa. Walaupun majoriti rakyat patuhi nasihat Ketua Pengarah Kementerian Kesihatan Dr. Nur Hisham Abdullah untuk mencegah jangkitan coronavirus, tetapi bukan semua ahli politik dengar cakapnya. Rakyat yang tak ikut peraturan ditangkap, diheret ke mahkamah, kena bayar kompaun, dimasuk penjara. Tetapi ahli politik boleh buat sesuka hati. Kalau ada orang jangkit coronavirus dan meninggal dunia, atau mereka sakit teruk dan hilang kerja atau tidak berupaya makan gaji lagi, boleh tak si pesakit ataupun keluarga mangsa saman Muhyiddin, Musa Aman, Ismail Sabri, Khairuddin, Kementerian Kesihatan dan PN? Yang sedihnya, orang yang meninggal dunia dari coronavirus, mungkin ahli politik nampak lebay, pas akan kata, apa boleh buat? Ini semua takdir. Jadi, ini dia 10 alasan yang buat rakyat marah. Nombor 1. Khairuddin melanggar undang-undang selepas kembali dari Turki. Dia menghadiri parlimen dan beberapa majlis rasmi. Menteri sepatutnya menunjuk tauladan dan perangai yang baik. Bandingkan perangai menteri-menteri PAS dengan menteri-menteri dari luar negara. Menteri PAS gila kuasa, tak mahu hilang jawatan. Menteri luar negara mengaku salah dan terus letak jawatan. Nombor 2, Khairuddin tak faham bertanggungjawab dan tidak layak jadi menteri. Dia patut didenda, dipecat dan dipenjarakan. Kalau menteri melanggar undang-undang, orang ramai mungkin fikir yang mereka tak payah mematuhi undang-undang. Nombor 3, polis takut ambil tindakan kerana takut pada orang politik. Akibatnya ialah coronavirus akan merebak dan susah nak dikawal. Nombor 4, Khairuddin angkuh dan besar kepala. Sebagai menteri, dia fikir dia boleh buat sesuka hati. Muhyiddin tak berani ambil tindakan kerana kerajaannya goyang.
Nombor 5. Kementerian Kesihatan patut uruskan satu khas, satu khusus khas untuk menteri-menteri, pemimpin politik, ahli politik, macai politik dan penolong mereka, kerana kebanyakan mereka degil, bodoh dan sikap tidak peduli. Mereka tambah risiko orang ramai jangkit coronavirus. Nombor 6. Akibat kemerosotan ekonomi dari coronavirus, rakyat bawahan dibuang kerja. Tetapi ahli politik tetap pegang jawatan mereka dengan gaji dan allowance yang tinggi. Nombor 7. Ismail Sabri kata keadaan masih terkawal. Memang dia cakap begitu kerana senang untuk mereka nak berpolitik. Seorang politik yang pulang dari Sabah boleh mengakibatkan ratusan orang lain jangkit coronavirus. Bacalah surat khabar. Setiap hari, kes dari Sabah akan muncul. Nombor 8. Rakyat biasa yang tidak ikut peraturan kuarantin diheret ke mahkamah. Tetapi, ahli politik yang langgar undang-undang diberi layanan khas. Pihak berkuasa akan pejam sebelah mata atau tutup kedua-dua mata dan buat buta kerana nak layan ahli politik. Nombor 9. Kes coronavirus meningkat disebabkan ahli politik gila kuasa. Tetapi yang jadi mangsa ialah rakyat. Orang politik pandai menuding jari pada rakyat. Puncanya kluster Sabah kerana Putrajaya ingin menjatuhkan kerajaan warisan. Rakyat patut menghukum ahli politik. Kalau anda tak percaya ahli politik gila kuasa, tengok cara Bang Mukhtar Radin berlumba-lumba untuk jawatan. Nombor 10. Ada dua darjat dalam Malaysia. Satu untuk menteri, satu untuk rakyat. Cuba perhatikan ahli politik berhimpun. Mereka tak kisah SOP yang sepatutnya. Kuasa lebih penting dari kesihatan rakyat. Ahli politik tak teringin nak jaga rakyat kerana mereka cuma nakkan kuasa untuk kepentingan diri sendiri. Sikap ahli politik dan menteri membuat kita tidak hormat dan tidak percaya pada mereka. Mana pergi maruah Melayu PAS dan UMNO baru? Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi.